Pelkra berhak menubuhkan jawatankuasa khas untuk melakukan kajian kesesuaian tanah sebelum diusahakan bagi memastikan peneroka memperoleh hasil. Pengurusnya Dato' Ahmad Jazlan Yaakob berkata proses mengkaji kesesuaian tanah termasuk diserahkan kerajaan negeri untuk dimajukan perlu dilakukan bagi memastikan usaha dilakukan memberi pulangan kepada peserta. Beliau berkata selain tanah milik kerajaan negeri, Pelkra juga bersedia memajukan tanah peserta berkelompok yang mempunyai keluasan lebih 120 hektar. Katanya pasukan penyiasat daripada unit perancangan akan turun melakukan siasatan termasuk mengambil sampel bagi melihat kesesuaian tanah sebelum dibangunkan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program jelajah mini karnival keluarga Malaysia Pelkra Berhad di Kompleks Sukan Telemong, Kampung Kuala Ping, Kuala Terengganu hari ini.